thank you Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid sekalian. Saya Cikgu Siti Halimah binti Abdul Samad dari SMK Pandang Enggang Kota Baru. InsyaAllah pada hari ini kita akan menjalankan satu eksperimen dalam bab kadar tindak balas. Tajuk eksperimen kita pada hari ini ialah kesan kepekatan ke atas kadar tindak balas. Dan tujuan eksperimen ialah untuk mengkaji kesan kepekatan ke atas kadar tindak balas. Baiklah murid-murid, Sebelum kita memulakan eksperimen kita pada hari ini, cikgu ingin mengajak murid-murid untuk mengimbas kembali apakah yang dimaksudkan dengan kadar tindak balas. Kadar tindak balas ialah perubahan kuantiti bahan tindak balas per unit masa atau perubahan kuantiti hasil tindak balas per unit masa. Kadar tindak balas adalah tinggi jika masa yang diambil untuk tindak balas berlaku adalah singkat manakala kadar tindak balas adalah rendah jika masa yang diambil untuk tindak balas berlaku adalah lama seterusnya mari kita lihat faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas adalah saiz bahan tindak balas kepekatan suhu dan kehadiran mangkin. Jadi, dalam eksperimen yang akan cikgu tunjukkan pada hari ini, kita akan sama-sama melihat bagaimana kepekatan bahan tindak balas akan mempengaruhi kadar tindak balas. Seperti biasa, sebelum memulakan sesuatu eksperimen, kita perlu membina hipotesis bagi eksperimen yang ingin dijalankan dan bagi eksperimen pada kali ini, hipotesisnya adalah semakin tinggi kepekatan larutan natrium tiosulfat, semakin singkat masa yang diambil untuk tanda X tidak kelihatan. Berikut pula adalah pemboleh ubah bagi eksperimen ini. Pemboleh ubah dimanipulasikan adalah kepekatan larutan natrium tiosulfat dan pemboleh ubah bergerak balas adalah Masa yang diambil untuk tanda X tidak kelihatan. Pemboleh ubah dimalarkan pula adalah suhu, jumlah isi padu campuran, kepekatan dan isi padu asid sulfurik dan saiz kelalang kon. Baiklah murid-murid, berikut adalah alat radas dan bahan yang diperlukan untuk eksperimen ini. Alat radas yang diperlukan adalah silinder penyukat 50 ml Silinder penyukat 10 ml, kelalang kon 100 ml dan jam randik. Bahan-bahan yang diperlukan pula adalah asid sulfurik 1.0 mol per desimeter padu, larutan natrium tiosulfat 0.2 mol per desimeter padu, air suling dan kertas putih yang bertanda X di tengah. Baiklah murid-murid Jom kita mulakan eksperimen kita. Langkah pertama, sukat 45 cm padu larutan natrium tiosulfat menggunakan silinder penyukat. Ingat ya, murid-murid perlu memastikan supaya aras mata berserenjang dengan aras meniskus larutan natrium tiosulfat. Kemudian, tuangkan larutan natrium tiosulfat ke dalam kelalang kon. Seterusnya, kita akan pergi kepada langkah yang kedua. Letakkan kelalang kon di atas tanda X pada kertas putih. Langkah seterusnya adalah langkah yang ketiga iaitu sukat 5 cm padu asid sulfurik menggunakan silinder penyukat. Dengan berhati-hati dan cepat, tuangkan 5 cm padu asid sulfurik 1 mol per desimeter padu ke dalam kelalang kon dan pada masa yang sama mulakan jam randik. Pusahkan kelalang kon dan perhatikan kelalang kon secara menegak dari mulut kelalang kon. Hentikan jam randik apabila tanda X tidak kelihatan dan catat bacaan jam randik di dalam jadual keputusan. Di paparan adalah jadual keputusan yang diperolehi iaitu masa yang diambil untuk tanda x tidak kelihatan iaitu 13 saat. Untuk langkah yang seterusnya, ulang langkah 1 hingga 7 dengan menggunakan larutan natrium thiosulfat 0.2 mol per desimeter padu yang telah dicairkan dengan menambahkan air suling mengikut isi padu yang telah ditetapkan. Seperti berikut iaitu 40 cm padu larutan natrium thiosulfat dan 5 cm padu air suling. 30 cm padu larutan natrium tiosulfat dan 15 cm padu air suling. 20 cm padu larutan natrium tiosulfat dan 25 cm padu air suling. Dan 10, 10 cm padu larutan natrium tiosulfat dan 35 cm padu air suling. Murid-murid semua, Jadual ini merupakan jadual keputusan yang diperolehi bagi eksperimen mengkaji kesan kepekatan ke atas kadar tindak balas yang telah kita jalankan tadi. Untuk eksperimen 1, masa yang diambil untuk tanda X tidak kelihatan ialah 13 saat. Eksperimen 2, 15 saat. Eksperimen 3, 19 saat eksperimen 4 33 saat dan eksperimen 5 75 saat Data di dalam jadual ini akan digunakan untuk menghitung kepekatan larutan natrium tiosulfat yang digunakan dan mengira kadar tindak balas Kepekatan larutan natrium tiosulfat yang telah dicairkan boleh dikira dengan menggunakan formula M1 V1 sama dengan M2 V2 di mana M1 ialah kepekatan larutan natrium tiosulfat yang asal. V1 ialah isi padu larutan natrium tiosulfat yang digunakan. M2 kepekatan larutan natrium tiosulfat yang telah dicairkan dan V2 ialah isi padu larutan natrium tiosulfat yang telah dicairkan. Sekarang kita hitung kepekatan larutan natrium tiosulfat contoh pengiraan kepekatan larutan natrium tiosulfat untuk eksperimen 1. M1 adalah 0.2 iaitu kepekatan asal. V1 ialah 45 iaitu isi padu natrium tiosulfat yang kita gunakan. M2 adalah kepekatan natrium tiosulfat yang ingin kita cari dan 45 V2 ialah 45 iaitu isi padu natrium tiosulfat yang telah dicairkan. Kita akan mengira M2 dengan cara 0.2 darab 45 bahagi 45 dan kita akan mendapat hasilnya M2 sama dengan 0.2 mol per desimeter padu. Setelah selesai menghitung kepekatan larutan natrium tiosulfat, catat kepekatan larutan natrium tiosulfat M2 di dalam jadual data. di paparan adalah kepekatan larutan natrium tiosulfat yang telah dicairkan iaitu 0.200 mol per desimeter padu. Baiklah murid-murid, dalam eksperimen ini, kadar tindak balas adalah berkadar songsang dengan masa yang diambil untuk tanda X tidak kelihatan. Oleh itu, kadar tindak balas sama dengan 1 per masa. Mari kita hitung kadar tindak balas kadar tindak balas sama dengan 1 per masa. Masa yang kita perolehi untuk eksperimen 1 ialah 13. Jadi kita memasukkan 13 ke dalam formula untuk menggantikan masa. 1 per 13 bersamaan dengan 0.077 saat negatif 1 iaitu kadar tindak balas kita. Seterusnya, kita akan mencatat kadar tindak balas di dalam jadual keputusan. setelah selesai menghitung kadar tindak balas, lengkapkan jadual yang telah diisikan dengan kepekatan larutan natrium tiosulfat tadi. Baiklah, ini adalah jadual data yang telah ditafsir daripada keputusan yang diperolehi bagi eksperimen mengkaji kesan kepekatan ke atas kadar tindak balas. Untuk eksperimen 1, kepekatan yang digunakan ialah 0.2 Kadar tindak balasnya ialah 0.077 per saat. Untuk eksperimen eksperimen 2, kepekatan larutan natrium tiosulfat yang digunakan ialah 0.177 mol per desimeter padu. Kadar tindak balasnya adalah 0.012 per saat. Bagi eksperimen 3, kepekatan larutan natrium tiosulfat ialah 0.133 mol per desimeter padu kadar tindak balasnya adalah 0.053 per saat. Bagi eksperimen keempat, kepekatan larutan natrium tiosulfat ialah 0.089 dan kadar tindak balasnya ialah 0.030 per saat. Dan untuk eksperimen kelima, kepekatan larutan natrium tiosulfat ialah 0.045 mol per desimeter padu manakala kadar tindak balasnya ialah 0.013 per saat. Cikgu akan gunakan data daripada jadual tadi untuk memplotkan graf satu per masa melawan kepekatan larutan natrium tiosulfat M2. Ini adalah graf satu per masa melawan kepekatan larutan natrium tiosulfat M2 yang diperolehi daripada data yang kita kumpulkan dalam eksperimen tadi. Daripada data dan graf yang diplotkan tadi, kita dapat membuat kesimpulan bahawa kadar tindak balas semakin meningkat apabila suhu larutan natrium tiosulfat meningkat. Hipotesis diterima. Sekian sahaja untuk kali ini murid-murid. Terima kasih kepada murid-murid yang menonton video ini. Cikgu doakan murid-murid akan mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM nanti. Semoga berjaya dan sekian terima kasih.